Kira-kira 22 lagi rakyat Malaysia selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dari Yaman pagi ini. Mereka terdiri daripada pelajar Mahad Darul Quran Malaysia Yaman serta beberapa penuntut universiti di negara bergolak itu. Kesemua mereka berumur antara 10 hingga 12 tahun. Jumlah itu menjadikan lebih 70 rakyat Malaysia sudah berjaya dibawa pulang ke Malaysia setakat ini. Mereka terpaksa dibawa pulang berikutan krisis politik yang melanda Yaman ketika ini.